Tentunya itu yang aku tuju kok. Nah ini dia Cihal, tengah tension. Yang tension sayang. Ya, cah dah. Ah, bagian video dulu. Tai begini. So ini dia project semester buat saya. Girl of Cyber. So kat sini kita nampak ada dua, satu cyber, satu punya roda. Aha. Dengan menggunakan kehebatan silence ini. Ha, silence ni kita boleh mengontrol supaya dia stable kat atas tu. Yup, ini dia saltung yang dah dibuat oleh Cihau. Hebat ni Cihau ni, handsome orang ni. Yo, tengok adik saya lagi dia. Haa, handsome. Haa, dia kata of course. So ini dekat dia punya apa punya ni, Anzaiga apa? Windows, I know Anzaiga Display ni display untuk RAID, untuk berapa banyak dia punya sudut dia. So ni ada berdasarkan daripada ni, mungkin betul atau tidak. So kalau kubah di sini, so ini display untuk different sepanjang, different sepanjang ialah different voltage daripada dua-dua Hazen zone yang terdapat di sini. Cik, wah, macam aku nak ini lebih cantik sikit. Dia tak nak cantik tak? Ok, sini. So itulah dia. And then yup, pergi. Oh, so sekarang kita boleh buat ni. Cia, boleh tolong pegangkan dia? Nak tengok ni, nak tunjuk macam mana dia ni. Tunjuk ni kat sini. Haa, pegangkan. Okay, nak tunjuk macam mana dia boleh ni. Kita mula reset kan supaya dia berhenti. Ini kalau kita lepaskan dia pusing. Itu kalau kita lagi ni, stop. Tengok tahan, nanti. Haa, dia tu stable. Cuma tengok, kalau aku tolak. Alamak. Alamak, tak berjaya. Apa, nangisah, itu sebab winkel dia terlalu tinggi. So kalau sebab tu lah, sebab dia punya sudut dia terlalu jauh sangat, memanglah tak stable. Kalau kita tolak perlahan-lahan ke tak, atau tolak sikit kan, stable-nya nampak. Alamak. Fail. Tak ada lah, mana fail, sebenarnya stable je. Kalau sebab kalau kita biarkan je macam tu kan, tak biarkan mesin ni gerak, mesti dia jatuh punya. Kan stable tu. Macam kasih sayang, kena belai dia perlahan. Nak tolak-tolak pun tolak perlahan. Itulah demonstration daripada saya. Hebat betul. Sekian, terima kasih daripada saya, Subazir Kifli.